So far kita tak jumpa nas yang sahih dalam hadis. Nabi pergi haji dan semua tak ada orang suruh azan sebelum pi. Jadi tak perlu. Tapi azanlah pada waktu subuh, subuh asar. Kurang beli azan. Saya ingat ada dalam kitab Syekh Daud kot, disebut mana tu ada azan disebut. Tapi secara nas kita tak jumpa yang sahih. Orang kita dia percaya bila dah bang turun tak boleh baca balik, tak boleh tengok belakang. Dari situ datang filem Jangan Pandang Belakang. Dia sebenarnya tak ada apa. Kita naik, kita pergi, Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha al-birra wa taqwa wa minal amali salihi ma tarda. Allahumma hawwin alayna safarana hadha wa tuwi anna bu'da. Baca doa Nabi. Untuk doa Nabi ni cantik. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha al-birra wa taqwa. Ya Allah, kami minta daripada engkau dalam musafir ni al-bir dan taqwa, kebaikan dan taqwa. Wa minal amali salih ima tarda, dengan dan amalan salih yang engkau redha. Allahumma hawwin alaina safarana hadha. Ya Allah, mudahkanlah untuk kami musafir kami ini. Waqwi anna bu'dahu, lipatkanlah musafir ini kejauhan dia. Allahumma anta sahibu fi safar. Ya Allah, engkau lah teman di dalam musafir. Wa khalifatu fil ahal, galang ganti kepada keluarga yang ditinggalkan. A'na'udhu bika min wa'sa'is safar wa ka'abatin manzar wa su'in min qalab fi mali wal ahal. Ya Allah, minta jauh daripadamu daripada pemandangan yang buruk, pemandangan yang mengecewakan, pulang dalam keadaan yang buruk pada harta keluarga. Allah, apa lagi nak doa Nabi? Sebab tu doa Nabi jami' dan mani'. Kadang Nabi beli buku doa punya lah panjang. Oh, baca baca doa Nabi. Kita nak naik ke terbang Arab kan, terbang Arab ada. Kata Bang Mai tak? Ada kan? Dia ada. Mas pun okey lah. Cuma surf awak tak okey.